Jongka Street antara penempatan popular kaum ini di Melaka. Saya sempat singgah di Muzium Baba Nyonya untuk mengenali kaum ini dengan lebih dekat lagi. Pembinaan muzium ini bertujuan untuk menyingkap kembali beberapa pusaka peninggalan Baba yang hampir tenggelam ditelan zaman. Pengaruh seni kehidupan masyarakat Melayu jelas kelihatan pada golongan ini, terutamanya pada seni pakaian mereka. Antara orang Baba, kita pun ada sambut Tahun Baru Cina. Orang Cina pun ada juga. Tapi kita pun ada bagi yang ampau pada yang hari yang pertama itulah. Daniel Ang, 26 tahun, remaja Baba yang sempat saya temui berkata, kebudayaan mereka berasal daripada warisan tradisi Cina tetapi mempunyai unsur-unsur pengaruh kebudayaan Melayu akibat penyesuaian dan resapan budaya mereka terhadap suasana sosio-budaya persekitaran di zaman silam. Baba Melaka yang ada pada hari ini bertutur dalam bahasa Melayu. Bagaimanapun, bentuk bahasa mereka bukan bahasa Melayu umum kerana masyarakat ini telah menyesuaikannya dengan cara pertuturan dan langgam bahasa mereka. Saya berasa sungguh bangga dilahirkan dalam keluarga Baba Nyonya sebab kaum tu unik. Di mana terdapat dua budaya dicantumkan menjadi satu. Jadi budaya Melayu dan budaya Cina disatukan. Beberapa contoh perkataan bahasa Melayu Baba ialah sahabat handai, disebut soban andai, hukum disebut hukum dan sebagainya. Hiburan tidak lari daripada rutin hidup golongan ini. Berkunjung ke Persatuan Baba Nyonya ini sudah menjadi satu kemestian kepada mereka. Di sinilah golongan tua dan muda berkumpul untuk merapatkan lagi hubungan di samping berhibur. Dan keroncong adalah nyanyian hiburan masyarakat ini. Tarian rongge Melayu pula ditarikan oleh masyarakat Baba sejak dulu lagi. Saya sendiri terpaku melihat kepetahan Daniel dan rakan-rakannya menyanyi dan menarikan tarian tradisional ini. Ayo kita saksikan. Kita Cina. Tapi yang istimewaan, keistimewaan yang ada pada kita ni, terutamanya peranakan di Melaka, Baba Nyonya di Melaka. Kalau mereka cakap Cina, kebanyakan ni tak tahu bagaimana nak cakap Cina. Kalau tahu pun kita tahu telurnya lain. Itu adalah satu keistimewaan peranakan Cina di Melaka. Masakan Baba berasal daripada pelbagai jenis masakan Cina. Tetapi dipersesuaikan dengan selera Baba yang lebih gemar kepada masakan pedas dan berempah. Kuih muih tidak lari dalam setiap hidangan dan menjadi satu kebiasaan bagi mereka makan dengan tangan. Kita makan dengan fork and spoon sama tangan. Yang ada sama tangan. Macam kita semua makan sama tangan. Turunan kita, kita ikutlah. Kita pakai baju kebaya. Orang nyonya-nyonya pakai baju kebaya. Orang Cina dia pakai samfu. Citi, satu lagi kelompok masyarakat minoriti India peranakan Melaka. Umumnya masyarakat Citi terdiri daripada suatu kelompok yang mengamalkan cara hidup yang unik berbeza daripada kaum India yang lain. Thank you.
perubahan mendadak pada zaman penjajahan di negeri Melaka, kaum minoriti ini berpindah dan berkampung di Gajah Berang yang kini menjadi penempatan utama kaum Cheti Melaka. Rida Devi antara pewaris golongan Cheti di Melaka. Pertama kali melihatnya, saya seakan tidak percaya remaja berusia 17 tahun ini berasal daripada masyarakat yang telah menetap di bumi Melaka sejak awal abad ke-15 lagi. Rupa paras mereka mempunyai unsur asimilasi ciri-ciri kemelayuan dan kecinaan walaupun asasnya keindiaan. Walaupun golongan ini adalah kelompok kaum India, mereka tidak boleh bertutur sama sekali dalam bahasa Tamil. Sebenarnya kita berasal dari agama Hindu. Cuma pakaian, percakapan kita, pertuturan kita lebih kepada orang Melayu. Kostum, kita pakai baju kebaya, kita cakap bahasa Melayu dekat rumah. Mereka pun ada juga yang condemn kan. Tak tahu, kita dah India, kita tak tahu cakap bahasa Tamil. Tapi dia rasa dia lebih bangga dia dapat cakap bahasa Melayu. Sebab sekarang ni bahasa Melayu terlalu penting dalam pelajaran. Masyarakat Cheti memang dikenal sebagai sebuah kaum yang memegang teguh pada adat resam. Satu daripadanya ialah adat Sadonggu. Upacara Sadonggu diadakan apabila anak perempuan mereka mencapai peringkat dewasa. Kalau dia ambil rumah banyak, dia dah dengan rumah sikit. Ya, tadi dah tembak dah. Tembak rice yang banyak. Banyak. Tipu. Yang mana ada tipu ni? Di samping bahasa, golongan masyarakat Hindu peranakan ini mengamalkan ciri-ciri budaya tempatan dalam seni kehidupan mereka. Ini punya adat resam, semua orang puji. Senono. Senono dengan kita punya sopan santun. Kita mesti mau ikut. Jangan ubah. Kehidupan seharian remaja Cheti tidak banyak bezanya dengan remaja-remaja lain. Semoga identiti Baba Nyonya dan Cheti dapat dikekalkan demi menambahkan retitan sejarah kebudayaan untuk tatapan umum dan dikenang oleh generasi akan datang. Ada satu di Burung Lang, pandai menyambar ikan duri. Kalau hidup tak bercampur orang, mana tahu adat sendiri. Okey, RSV pun dah sampai ke pengunjungnya dan lakonan ini pun dah tamat. Kita jumpa lagi minggu depan di... di mana kan? Langkawi! Okey, kita jumpa di sana. Bye then! Habis dah? Mali, keluar masuk lagi. Kita makan limau. Buka jual. Kau makan dapat dua. Nanti apa? Kau tak boleh. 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 Kau tak boleh.